Okey ya, kita boleh mulakan. Kita masih menyambung pelajaran hadis. Hari ini muka surat 122. Hadis ini adalah hadis yang panjang ya. Kalau kita rujuk balik ya, hadis ini hadis yang ke-21 ya, yaitu dari hal peperangan Tabuk, hadis 21. Dan ya, hadis ini cukup panjang. Sekarang ini kita hanya menyambung cerita lagi daripada hadis itu yang tak habis. Muka surat 122 dimulakan dengan kemudian. Okey, silakan siapa nak baca. Kemudian Rasulullah, sila boleh baca. Siapa nak baca? Okey, sila. Okey, baik ya. Saya masuk mula. Jadi cerita ini bagaimana sengsaranya Ka'ab ya. Yang mana Ka'ab bin Malik ini adalah orang yang berlaku jujur ya. Dia ada bersama dengan dua kawannya, iaitu Murarah dan juga Hilal ya. Murarah dan juga Hilal. Jadi Ka'ab ini rasa begitu terseksa. Kerana apa? Dia tidak pergi berperang, sedangkan dia tidak ada alasan apa pun. Bahawa kata kita ni, hari itu dia tak ada mood nak pergi perang, ikut perang Tabuk. Padahal setiap kali perang, dia adalah orang yang beria-ia. Dan dia cepat bersedia. Tapi pada peperangan Tabuk tak tahu. Dia tak ada mood. Jadi setelah Rasul balik,
daripada peperangan Tabuk. Maka orang Rasul didatangi oleh orang-orang yang tidak pergi berperang, dan mereka buatlah alasan macam-macam. Rasul iakannya lah, Rasul iakannya, tapi kebanyakan orang-orang munafik ni berbohong. Dia buat alasan-alasan yang tidak munasabah. Jadi sampai giliran Ka'ab, sampai giliran tadi Murarah dan Hilal, dia tidak berbohong. Dia cakap terus terang. Kalau dia berbohong, Rasul mungkin boleh terima juga. Konon dia sakit lah, apalah, Rasul boleh terima juga. Tapi Allah tahu dia berbohong. Itu yang Rasul pulaukan dia, sahabat pulaukan dia, sampai dia tak boleh nak bersama dengan isterinya lagi, dan sampai berlarutan 50 hari. Dia 50 hari berlarutan, sahabat-sahabat tak nak menegur. Sampai tak boleh nak bersama dengan isterinya. Sampailah turun wahyu menerangkan Allah telah memberikan kemaafan. Itu yang Ka'ab pergi ke masjid, dan orang-orang pun dah banyak memberitahu, bawa berita gembira buat Ka'ab, bahawa Allah telah memberikan kemaafan. Lalu dia pergi masjid, Rasul pun ada, sahabat-sahabat pun ada. Jadi mereka mengucapkan salam, yang mana berita gembira buat dia, yang Allah telah memberikan kemaafan. Inilah kejujuran Ka'ab bin Ka'ab ini. Jadi dengan kejujuran ini, Ka'ab bin Malik ini, itulah yang dia terima. Dan 50 hari, bayangkanlah, dia rasa dunia ni dah sempit. Dia keluar, sahabat-sahabat tak nak pandang dia, tak nak tegur dia. Macam mana Rasul pun buat macam tu. Memang terseksa betul lah. Jadi selanjutnya, Ka'ab melanjutkan. Baca lagi. Ka'ab melanjutkan.
Ya. Hmm. Sentiasa Allah SWT. Baik, ya. Jadi, ya, Ka'ab berjumpa dengan Rasulullah SAW yang berada di masjid, yang ketika itu para sahabat pun ada di masjid. Ya, masing-masing tidak memandang serong, tapi memandang dengan wajah yang manis, gembira. Ya, begitulah dengan wajah Rasul. Rasul kalau gembira, nampak, dia punya seri mukanya. Tapi kalau dia masam, marah, memang takut dipandang. Macam itulah. Jadi, Ka'ab ni telah mendapat satu berita gembira yang mana Rasul mengatakan, berbahagialah atas datangnya hari terbaik buat kamu, dilahirkan ibumu. Jadi macam itulah satu berita kegembiraan. Yang jadi muskil kepada Ka'ab ini, adakah penerimaan taubat ini dari Rasul atau dari Allah? Itu terfikir oleh Ka'ab. Jadi Ka'ab, Rasul menerangkan, penerimaan itu adalah daripada Allah. Jadi penerimaan daripada Allah. Jadi bila dia dapat penerangan daripada Rasul dengan jelas, lalu dia pun katakan, aku akan serahkan harta simpananku untuk jalan Allah. Semuanya. Jadi Rasul bila mendengar hal itu, Rasul kata, bahasa dia macam kita, jangan macam tu. Jangan serahkan semua macam tu. Artinya, engkau nak makan apa? Ibaratnya lah. Kalau serahkan semua, engkau nak makan apa? Ibaratnya macam tu. Tapi, Ka'ab kata tak apa. Saya ada harta lagi lain di Khaibah. Ada simpanan kat sana. Ada sisa kat sana. Yang saya boleh gunakan harta itu buat. Jadi, nampaklah bahawa Ka'ab ni juga bukan hanya harta yang ada di sisi, tetapi ada juga di luar sisinya, yang Rasul tidak ketahui. Jadi sejak itulah dia bertekad, dia bercakap benar. Memang dia pun bercakap benar sebelumnya, tapi hanya nak berpura-pura, nak cakap bohong, tak jadi. Dah biasa cakap benar. Bila rasa cakap bohong ni, apalagi depan Rasul, tak tergamak dia. Tapi orang-orang munafik seronoklah. Dia menipu. Dia buat cerita dusta. Buat alasan yang Rasul boleh percaya. Rasul sikapnya iyakan dia. Sebenarnya Allah lebih tahu. Inilah yang sebenarnya cerita ini yang telah dirakamkan dalam Al-Quran. Surah At-Taubah. Okey, teruskan. Ka'ab melanjutkan. Baca terus.
Ya. Ya. Okey. Ya, jadi ayat surah Taubah ni adalah ayat yang membuktikan benar kisah ni. Membenarkan cerita kisah ni kepada 3 orang, Ka'ab, Murarah, ya, dan Hilal. Ya. Ka'ab, Murarah dan Hilal. Jadi 3 orang ini memang tersebut ya dalam surah At-Taubah, yang mana Allah tangguhkan ya taubat mereka. Ya, sehingga Allah Ta'ala telah yang memberikan taubat kepada mereka, iaitu ya sejak Rasul balik daripada perang Tabuk ya sampai ke 50 hari. Ya, bayangkanlah 50 hari ini cukup memeritkan buat 3 orang ini. Ya. Semua orang tak nak tegur dia. Rasul pun tak nak pandang dia. Sakit tak? Ya. Sakit. Macam diibaratkan orang yang ya, berhutang keliling pinggang. Orang depan dihutangi, orang belakang dihutangi, kawan-kawan dihutangi. Ya. Jadi bila dia dah banyak ya orang yang dihutangi, ya, orang itu ya tentu dia akan mencari atau akan bertanya. Jadi akhirnya orang yang berhutang ni jalan dah sempit, dan patutnya jalan depan tu ya dekat dia. Terpaksalah dia berpusing-pusing jalan belakang supaya orang depan tu jangan nampak. Ya. Nampak nanti dia menagih hutang. Jadi akhirnya ya begitu sempit jalan. Itulah yang ditanggung oleh 3 orang ini. Allah katakan bumi itu luas, tapi dah jadi sempit buat mereka. Ya. Itu jelas cerita ini tersebut dalam surah At-Taubah, yang mana di situ diterangkan betul-betul ya menyebut tentang dan terhadap 3 orang yang ditangguhkan penerimaan taubat kepada mereka. Dengan 3 orang tu. Itu memang betul-betul kisahnya. Hingga apabila bumi telah menjadi sempit bagi mereka. Maknanya bumi yang luas dah rasa tak ada jalan, tak ada lorong buat dia. Macam itulah. Ya. Sedihnya jiwa mereka. Ya. Baik, lagi. Ka'ab. Ya, jadi surah Taubah ayat 95-96. Jadi dalam ya ayat ini ia adalah akibat kalau berdusta. Jadi ya mereka yang berdusta ini ya Allah siapkan neraka jahanam buat mereka. Ya, kalau Nabi suka, Allah tidak suka. Ya.
Jadi sebab itu Nabi ya dia bergantung kepada firman Allah. Bila Nabi balik daripada peperangan Tabuk, orang-orang munafik ini bersumpah-sumpah, ya, membuatkan alasan wallahi tallahi wabillahi, semua disebut, ya Rasul, maafkanlah kami tak dapat pergi ya Rasul, ya, isteri kami nak bersalin, ya, macam-macamlah alasan, ya. Jadi sebenarnya isteri tak bersalin, ada setengahnya yang paling kelakar lagi, ya, mereka katakan wahai Rasul, ya, maafkanlah kami, wallahi tallahi wabillahi, rumah kami ya tak ada orang, ya. Rumah kami tak ada orang, jadi dia kena tunggu. Dah tak ada orang, eloklah tutup ya, pergilah perang. Itu yang kelakar tu, ya. Alasan rumah dia kosong, tak ada orang. Itu dalam Quran disebutkan, ya, mereka mengatakan rumah mereka kosong, ya, jadi ya itu lagi lah, ya, tak logik. Kalau kosong, eloklah tutup ya, ya, pergilah perang. Itu dijadikan alasan. Rumah kosong, tak ada orang, dia kena tunggu. Tak logik, ya. Jadi itu yang dikatakan bahawa ya akibat daripada berdusta ni, Allah siapkan mereka ya neraka Jahannam. Itu yang ya Ka'ab fikir. Ya, dia nak sama dengan ya orang-orang yang berdusta itu, atau dia nak bercakap benar. Akhirnya Ka'ab ya dan kawannya, 2 orang, ya, mereka bercakap benar. Itu yang Allah katakan, ya, mereka bersumpah kepadamu ya Muhammad dengan berbagai-bagai alasan agar kamu senang kepada mereka. Tapi kalau engkau senang ya Muhammad kepada mereka, Allah tidak senang atau tidak redha kepada orang yang fasik itu, ya. Lagi sambung, Ka'ab melanjutkan. Dalam ya, baik. Ini ya cerita ya mengenai dengan 3 orang ini. 3 orang ini benar-benar dia jujur, ya, dia bukan nak buat alasan macam orang-orang lain buat alasan. Orang-orang yang buat alasan tadi, Rasul dah tak kisah dah. Dan mereka bersumpah-sumpah buat alasan, ya, Rasul tak kisahkan mereka. Ya, itu maknanya ya Allah tahulah nak membalas kedustaan mereka. Tapi mereka yang cakap benar ni, ia mendapat perhatian oleh Rasul. 3 orang ni yang bercakap benar,
Ibarat kita kata, ya Rasul, aku tak ada alasan apa ya Rasul. Tapi hari itu aku tak ada mood langsung nak pergi. Ibaratnya macam itulah dia cakap benar. Ya. Dan macam mana hari itu saya tak ada mood langsung nak pergi. Ya. Jadi yang cakap benar ni lah yang jadi perhatian kepada Rasul. Sehingga Rasul tak menyenangi mereka, ya, membawa kepada berpanjangan selama 50 hari. Begitu lama. Ya. Sehingga Allah Ta'ala turunkan, ya, ayat mengenai taubat diterima kepada 3 orang ini. Ya. Termasuk apa? Cerita Ka'ab. Dan diceritakan bahawa Rasulullah SAW bila balik daripada bepergian, contohnya masa ni balik daripada perang, dia tak terus balik rumah. Dia terus singgah masjid. Apa tujuannya? Kalau kat rumah kan sempit. Orang ramai nak bertanya-tanyakan sesuatu sempit. Jadi Rasul duduk di masjid dulu. Ya, dia solat 2 rakaat, kemudian dia duduk. Ya, duduk, ya, orang akan bertanya-tanya, ya, ataupun berbual-bual sebelum beredar masing-masing balik ke rumah. Ya, jadi hal ini, ya, bukan satu sunnah yang wajib diikuti, tak, ya. Ini bergantung pada keadaan. Jadi kalau kita tidak ada keperluan macam tu, kalau kita dari bepergian, terus jelah balik rumah. Tak payahlah nak singgah kat masjid dulu. Ya. Kecuali lah rumah kita sempit. Jadi orang nak dengar khabar. Ya. Jadi berpusu-pusu orang. Jadi kita singgahlah kat masjid. Maka orang pun, ya, dapat jumpa di masjid. Pasal teringat dulu, kalau orang pergi haji, ya, orang pergi haji ni, ya, dia punya sambutan, ya Allah, dahsyat betul. Macam orang, ya, anak pergi macam mengarak orang kahwin. Ya. Dulu-dulu orang pergi haji kalau kat kampung-kampung ni, ya. Dia punya sambutan dahsyat betul, ya. Kemudian bila balik, ya, orang pun menyerbu ke rumah orang yang balik haji itu, ya. Bertanya khabar itu ini, ya. Jadi, ya, dulu-dululah, ya, sambutan kalau orang balik haji. Jadi orang, kalau seandainya rumah itu sempit, eloklah singgah kat surau ke kat masjid. Orang dah menunggu. Dulu-dulu, ya. Sekarang tak adalah. Tak adalah macam tu sebab orang sekarang dah lebih faham. Ya. Fahamnya macam mana? Sebab haji itu kan ibadat. Ya, buat apa kita nak riak-riak sangat? Ya. Nak diarak-arak semua hal. Ya, sampai nak diarak-arak apa halnya pula? Kan ibadat. Ya. Jadi tak perlulah kita sampai macam tu. Ya. Dulu dahsyat kalau haji ni. Ya. Cara sambutan mereka dahsyat. Ya. Balik tak dipanggil haji, tak dipanggil hajah. Berpaling muka. Ya. Dia punya power tu. Kalau balik tak dipanggil haji ke, tak dipanggil hajah ke, berpaling. Ya. Tak disahut. Cakap kita. Ya. Macam itulah. Ya. Kalau pakai songkok putih, ini kampung lah. Kalau pakai songkok putih, janganlah, ya, sekali-sekali pakai songkok putih selagi belum pergi haji. Macam tu. Jadi orang kalau belum pergi haji, memang dilarang pakai songkok putih. Kalau nak, kopiah itulah maksudnya songkok putih itu kopiah. Ya. Kalau, ya, belum pergi haji, itulah songkok hitam tu. Ya. Selagi tak pergi haji. Dah pergi haji baru boleh pakai songkok putih. Sebab itu, ya, itu dulu-dulu dah. Jadi sekarang orang dah faham songkok putih itu lagi bersih, senang dibasuh daripada songkok hitam. Ya. Jadi itu bukan jadi alasan kalau pergi haji mesti pakai songkok putih. Ya. Sebabnya orang lelaki pakai waktu ihram pun mana pakai songkok pun.
Ya, kopiah pun tak pakai. Ya. Mana dia pakai pun. Ya. Jadi ingatlah bahawa ya, haji itu adalah ibadat. Tak perlu kita nak riak-riak, rio-rio. Ya. Tak perlu. Sebab dia ibadat macam ibadat kita solat, kita puasa. Ya. Kita tak perlu nak rio-rio. Ya. Nak bagi tu semua orang, oh aku nak solat maghrib. Ya, nak bagi semua orang, kita nak tahu, oh besok aku nak puasa. Nak bagi tahu semua orang. Ya. Jadi tak perlu macam tu. Dari sekarang kesedaran dah banyak dah. Ya, hal-hal macam ni. Ya. Jadi yang dikatakan di sini Rasul bila berpergian. Ya, Rasul kan orang yang dihormati. Rasul orang yang ya, sentiasa diperhatikan oleh setiap umat. Jadi, ya, kalau dia balik ke rumah terus, contohnya, mana nak duduk orang-orang ni? Rumah sempit. Ya. Tak cukup untuk duduk. Jadi itulah dia singgah di masjid. Ya. Itu bukan sunnah muakkad yang perlu kita nak ikuti. Ya. Baik. Ya. Dan Rasul ya, diterangkan bahawa dia mengerjakan solat 2 rakaat. Sebelum dia dah sampai di masjid tu dia solat 2 rakaat dan setelah solat ya, dia pun duduk. Dia tak balik ya, dia duduk. Itu. Ya, sebab orang nak tanya-tanya, kemudian nak berbual-bual dan juga sebelum beredar. Ya. Okey, sekarang kita tengok pada kata asing muka surat 125 ya. Iaitu perkataan Iru Quraisy. Iru Quraisy ni maknanya rombongan dagang kaum Quraisy. Yang dimaksudkan adalah unta berserta seluruh beban yang dipikulnya. Itu maknanya ya Iru Quraisy, rombongan Quraisy atau rombongan dagangan Quraisy. Warra bi'i bi ghairiha. Warra tu wa ra ya. Huruf sahihnya mana? Ra tu. Wa tu mu'tal, ya tu mu'tal ya. Jadi wazannya wa fa'ala. Warra macam tu. Jadi warra bi ghairiha maknanya beliau menutupinya dengan suatu yang lain. Maksudnya menyembunyikan niat perang yang sebenarnya sehingga orang-orang mengira Nabi SAW menginginkan hal yang lain. Jadi dalam peperangan ini ada dia punya cara strategik mereka, iaitu terkadang ya, bila menyebut peperangan tu di tempat A. Jadi di tempat A ni orang-orang yang spy ni, spy orang musyrikin, dia pun dah tahu bahawa ya, Nabi ya akan berada di tempat A itu. Jadi mereka akan buat sesuatu. Mereka dah merancang buat sesuatu. Sebab itu Nabi ya dia menyebut kadang perkataan A, contohnya lah A di padang A contohnya, tapi hakikatnya bila ya pergi berperang dia pergi ke ya padang B. Itu taktik peperangan macam itulah supaya apa? Supaya musuh ya dia keliru. Ya. Mafazan dataran gersang. Sebab mereka akan melewati dataran yang luas dan tidak banyak terdapat air. Ya, gersang. Itu diceritakan. Peperangan Tabuk ni peperangan yang paling mencabar. Dengan keadaan yang jauh, panas ya, sepanas-panasnya, berkali ganda daripada panas biasa ya, cuaca ketika itu. Dan bayangkan di tempat gersang yang tidak ada air. Itu dikatakan perang Tabuk ni cukup mencabar. Itu orang-orang munafik dia tak sanggup nak pergi. Mereka ya buat alasan macam-macam. Kemudian uhbatan, sebaik-baiknya.
Maksudnya agar mereka mempersiapkan diri sebaik-baiknya dengan mempersiapkan apa-apa yang diperlukan dalam perjalanan. Jadi kalau nak pergi perang ni, bukan tangan kosong. Maknanya mereka ada senjata. Ya, mereka ada kenderaan. Sebab ni peperangan ni jauh. Siapa tak boleh kenderaan tak boleh pergi. Mesti ada kenderaan. Ya. Kenderaan masa itu itulah unta, kuda tu kenderaan lah. Ya, kemudian mesti ada bekalan. Bekalan, minuman, makanan. Ya, mesti nak ada. Ya. Itu persiapan sebaik-baiknya. Ash'aru, makna cenderung. Al-jiddu, ya, daripada jadda, ya, maknanya kesungguhan. Yakni bersungguh-sungguh dalam hal-hal yang berkaitan dengan perjalanan. Jahazi, persiapanku untuk melakukan perjalanan. Tafaratal gharra, ya, tafaratal ghazzawu, mana berangkat untuk berperang. Maksudnya orang-orang yang hendak berperang telah berangkat dan mendahuluiku. Ya, sebab ya, ada yang dulu ke depan, ada yang kemudian, macam itulah. Maghmusun alaihi fin nifaq, tenggelam dalam kemunafikan. Setiap Muslim yang dituduh sebagai orang munafik, dia tenggelam dalam kemunafikan. Terkadang yang paling sakit hati Rasul ni, ya, bila orang-orang ni, orang munafik ni, dia waktu daftar untuk perang, daftar. Ya. Tapi bila time pergi, dia tunggu-tunggu dia tak keluar. Ya. Itu yang sakit hati betul. Ya. Kalau dia bagi tahu tak dapat tu lainlah, kadang diam je sehingga ia menyusahkan rombongan untuk pergi. Mubayyidah, seorang yang berpakaian putih, daripada perkataan abiyad putih atau baydha putih, ya. Yazulu bihi, sosok yang begitu jelas, ya, sosok yang begitu jelas. Artinya asalnya adalah bergerak dan bangkit. Ya. Bukankah yazul daripada zala? Ya. Sarab, fata morgana, iaitu suatu yang nampak dari kejauhan di padang pasir, seolah menggambarkan mata air. Kalau kita tak ada padang pasir, kalau kita lalu ke highway waktu panas, dia akan nampak depan tu macam ada air. Dah terlampau panas tu, dia macam seolah-olah ada air depan tu. Tapi hakikatnya tak ada air. Itu maknanya fata morgana. Ya. Kita boleh nampak dalam masa panas betul. Ya. Lamazatul munafikun, yang dicela orang-orang munafik, mereka mencaci dan mencemuhnya, yaitu Abu Qaisamah Al-Ansari radhiyallahu anhu, ketika dia menyedekahkan satu sok kurma. Satu sok atau satu gantang, sok ni, ya. Satu gantang kurma. Saat itu mereka mengejek, ya, Allah tidak mengharapkan satu sok kurma ini. Jadi Abu Qaisamah Al-Ansari ni, waktu tu dia bersedekah, ya, dengan satu sok, satu gantang. Orang munafik kata, sudahlah, sekadar satu sok ni tak payah je lah. Diperlekehkan oleh orang munafik ini. Ya. Jadi ini adalah perbuatan yang tidak baik. Sebab dia mampu, hanya satu sok dia mampu untuk bersedekah kepada para prajurit sebagai bekalan peperangan. Ya. Itu pun diperlekehkan oleh orang-orang munafik. Jadi hal ini juga menjadi pengajaran kepada kita. Ya, kalau orang tu mampu,
ya, bersedekah dengan RM1, ya jangan diperlekehkan. Dia mampu bersedekah dengan RM10, ya jangan diperlekehkan. Ya. Yang memperlekehkan pula kadang tak pun bersedekah. Lagilah melampau. Ya. Qafilan, mana qafilan kepulangan. yakni pulang kembali dari peperangan Tabuk. Ya. Al-Bathu, muka surat sebelah 126, Al-Bathu, mana kesedihan yang teramat dalam. Ini disebut Al-Bathu. Ajma'tu sidaqahu. Kerana itulah aku bertekad untuk berkata jujur. Aku benar-benar ingin melakukannya dan berusaha keras mewujudkannya. Kadang ya, sanggup tak kita benar-benar dalam segala hal kita boleh cakap jujur, tak pernah tipu, ya. Kita cakap jujur, ya belum tentu juga, ya. Terkadang ada juga, ya, perlu bohong-bohong. Kata orang kita bohong sunat katanya, ya. Bohong sunat, ya. Jadi ya, kalau benar-benar kita boleh berlaku jujur, hebat, ya. Al-mukhallafuna, orang-orang yang tidak ikut berperang, atau mukhallafun daripada orang-orang yang tertinggal. Jadi tidak ikut perang. yakni orang-orang yang tidak ikut berjihad bersama Rasulullah SAW ke peperangan Tabuk. Ya. Al-bid'u mana lebih. Satuan angka antara 3 sampai 9 dikatakan bid'u. Mana lebih. Mudhab, orang yang benar-benar marah. Daripada perkataan ya ghairil maghdubi alaihim. Bukan yang dimurkai atas mereka. Itu mana marah. Ibta'ata zahrak, mempersiapkan kenderaan. Maksudnya kamu telah membeli hewan tungganganmu. Itu maknanya daripada ba'ah. Ya, ada beli. Ya. Jadalun, kefasihan berbicara dan pandai dalam berdebat. Siapa ni? Ka'ab. Ka'ab ni pandai berbicara, pandai berdebat. Kalau nak berbohong, lagi dia pandai. Kalau nak berbelit pun, ya. Biar Rasul percaya pun boleh. Tapi dia tak nak. Ya. Tajidu alayya fihi, nescaya engkau akan memarahi diriku. yakni engkau Rasulullah SAW marah kepadaku. Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Ya, dia tetap jujur. Ya, walaupun Rasul marah, ya, dia tetap kata jujur. Uqbah, balasan yang baik. Yaitu akibat yang baik berupa penerimaan taubatku oleh Allah Subhanahu wa taala dan keredaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadapku. Sungguh kejujuran dan prasangka Ka'ab radhiyallahu anhu kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya tidak meleset. Sehingga Allah pun menerima taubatnya dan Rasul pun meredainya. Ya. Inilah ya ramalan ya daripada Ka'ab, ya. Yu'annibunani, mereka terus-menerus mencelaku. Maksudnya mencaciku dengan seburuk-buruk cacian atau cercaan. Tengok ya, sanggup Ka'ab ya menerima ya cacian terus-menerus ya daripada kalangan sahabat. Fama daitu, aku segera berlalu. Aku pun pergi dengan mantap dan tetap pada kejujuran ucapanku kepada beliau sebelumnya. Macam mana dulu-dulu dia cakap benar, sampai saat itu pun dia sanggup cakap benar. Ayyuhas salasah ni kami bertiga. Kalimah ini secara khusus ditujukan kepada 3 orang sahabat dalam hadis di atas, bukan kepada yang lainnya. Tu kena ingat tu. Cerita ni ada cerita benar, ya.
3 sahabat yang ditangguhkan taubatnya. Tanah karat li, bumi telah berubah, yakni berubah terhadap diriku. Pastakana, berada di kediaman masing-masing. Keduanya tunduk, yakni Murarah bin Ar-Rabi Al-Amri dan Hilal bin Umayyah Wafiqi radhiyallahu anhuma. Mana kawan-kawan siapa tadi? Kawan-kawan Ka'ab, iaitu Murarah, ya, dan Hilal. Ya, keduanya bertiga ni semuanya ya berada di kediaman masing-masing. Ya. Sebab apa? Sebab dia keluar tak ada siapa nak sapa dia. Ashabul qaum, yang termuda, maksudnya yang berusia paling muda, iaitu dikatakan ashabul qaum. Sabab ni perkataan muda, ya. Tasawwartu jidaraha iti Abi Qatadah, hingga aku menaiki dinding atau pagar kebun Abu Qatadah, yakni aku Ka'ab menaiki pagar kebunnya. Ya, dia panjat kebun pun tak disapa juga, ya, tak dipedulikan juga, ya. Baik, kita habiskan muka surat 127, ya, bahagian kalimah asing. Anshuduka billah, demi Allah aku ingin bertanya kepadamu. Dengan kata lain, aku hendak bertanya kepadamu dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Fafadat aina atau ainai, kedua mataku menitiskan air mata. Nabati, petani, disebut demikian kerana dia mengairi, mengairi lahan. Petanilah. Madiyah, sia-sia. Dari dalam arti di kampung tempat hakmu hilang. Nuasik, menghibur. Tanur, tungku api. Tungku yang digunakan untuk masak roti. Sajar Tuhan membakarnya. Aku Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu menyalakan tungku dan membakar surat itu. Dan kata Alkitab, surat di muannaskan, ya, berdasarkan makna as-sahifah, iaitu lembaran. Balasal wahyu, belum juga turun wahyu, yakni turunnya lambat. Turun lambat tu yang dikatakan sampai 50 hari. La yakrabannaki, untuk menjauhi istrimu. Larangan mendekati dan mengisyaratkan kepada pengertian hubungan badan. Tak boleh, walaupun dia suami isteri, dia tidak boleh berhubung badan selama itu. Aufa, menaiki. Sal'a, Bukit Sal'a, iaitu nama sebuah gunung di Madinah, ya, Gunung Sal'a. Raqada ilayya rajulun farashan, ada seorang laki-laki yang datang kepadaku dengan menunggang kuda. Seorang memacu kudanya ke arahku. Sebenarnya orang lelaki ini nak memberitahu berita gembira kepada Ka'ab. Ata'amam, aku hendak menuju. Al-farju, berbondong-bondong. Ya, berduyun-duyun tu, berduyun-bondong ni berduyun-duyun, ya. Berduyun-duyun, yakni bersekelompok orang. Khalik, aku akan menyerahkan, maksud aku akan mengeluarkan. Ablahullah, yang diuji oleh Allah. Dengan ujian ini, Allah yang maha tinggi menganugerahkan nikmat kepada Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Ya, panjang betul lah di sini, ya. Berapa muka surat, ya, di sini, ya. Jadi akan datang kita boleh sambung lagi kandungan hadis, ya. Kandungan hadis pula, ya. Kandungan hadis itu panjang juga, ya. Jadi kita tangguhkan sampai situ, sampai kandungan hadis. Ya. Muka surat 127. Ya, alhamdulillah, sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.